Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? Boleh, Kak Is. Oke, terima kasih.
hadirin sekalian, alhamdulillah jam sudah menunjukkan kepada pukul 2 petang. Insya-Allah kita akan mulakan bengkel webinar Digital Learning Siri 1 anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, dan tajuk kita pada hari ini berkenaan dengan pendigitalan dalam norma baru pengenalan D5. Saya harap para hadirin semua dapat bersedia untuk memastikan bengkel kita ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Barisan Pegawai SISC Plus Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, Barisan Pegawai-Pegawai USTP Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, Puan Asmah binti Bidan iaitu Ketua Jurulatih Utama Task Force Digital Learning Daerah Kelang, Barisan Jurulatih Utama Task Force Digital Learning PPD Kelang, Barisan Penyelaras Bestari Sekolah Rendah dan Sekolah Menengah PPD Kelang, Barisan Admin Sekolah Rendah dan Sekolah Menengah PPD Kelang, khususnya semua guru-guru daerah Kelang yang dimaklumkan Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Selangor terbilang. Alhamdulillah ya, pada hari ini kita dapat bersama-sama dalam siri Bengkel Webinar Digital Learning Siri 1 Peringkat Daerah Kelang, yang mana kita bermula pada minggu ini. Dan saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih dan selamat datang ya kepada semua guru kerana telah meluangkan masa dalam bengkel webinar pada petang ini. Okey, dan insya-Allah ya, saya difahamkan pada petang ini juga kita akan bersama-sama dengan Puan Saadah iaitu Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Kelang yang turut sama dalam bengkel kita pada hari ini. Ya, kita sangat bertuah, terima kasih sangat-sangat, dan insya-Allah Puan Saadah akan bersama-sama dengan kita sebentar saja lagi. Jadi, para hadirin, para guru yang dimaklumkan Allah sekalian, jadi bagi memberkati bengkel kita pada hari ini, marilah sama-sama kita bernada tangan untuk mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Muhammad Faiz bin Baharan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma fil lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, hanya pada-Mu sahaja kami panjangkan kesyukuran di atas segala rahmat yang Engkau kurniakan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, bersempena dengan bengkel webinar Digital Learning Siri 1 Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, kami memohon inayah dan taufik-Mu, kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan serta kesihatan jasmani dan rohani. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami untuk menerima ilmu dan pengetahuan serta bimbingan daripada guru-guru yang kami kasihi. Kami memohon dengan kudrat dan irodah-Mu, berikanlah kami kekuatan dan ketabahan menghadapi perjuangan bagi mencari dan menimba ilmu pengetahuan, serta permudahkanlah kami untuk beramal dengan penuh keikhlasan. Ya Zal Jalali wal Ikram, tambahkanlah kepada kami kecintaan kepada segala kebaikan. Jadikanlah kami, guru-guru kami dan pemimpin-pemimpin kami terus berhikmat dengan istiqamah untuk menabur bakti, membangun ummah, masyarakat, bangsa dan agama. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah negara kami sebuah negara yang mendapat limpahan rahmat dan nikmat. Kekalkanlah keamanan, kemakmuran sepanjang zaman. Allahumma ja'alna jam'an hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la mayyatu'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
Okay, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Majlis ucapkan ribuan terima kasih dan setinggi penghargaan buat Ustaz Faiz di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Baiklah, para guru, hadirin yang diminta Allah sekalian, barisan pegawai, pimpinan kelas dan semua yang terlibat pada hari ini. Alhamdulillah ya, pada hari ini kita dapat bersama-sama bagi bengkel kita pada tahun ini, alhamdulillah dapat kita laksanakan. Dan bengkel webinar digital learning siri 1 ini insyaAllah akan ada lagi siri kedua, ketiga dan seterusnya. Tetapi fokus kita pada hari ini ialah berkenaan dengan pendigitalan dalam norma baharu pengenalan D5. D5. Ha, okay. Baiklah, dan pada hari ini kita akan bersama-sama dengan Cik Wan Nur Rashida binti Mir Afendi dari SK Sementa, dan beliau merupakan Google Certificate Trainer. Dan juga beliau juga merupakan salah seorang daripada jurulatih utama Task Force Digital Learning PPD Kelang. Jadi untuk tidak melengahkan masa lagi, saya akan serahkan kepada majlis kita ini pada penceramah kita, dan saya mengharapkan anda semua dapat bersama-sama dengan kita pada hari ini sehingga ke akhir webinar, kerana kehadiran kita pada hari ini insya-Allah, okey, kita akan berikan link SPLKPM pada akhir bengkel nanti. Okey? Okey. Itu satu ilmu dapat. Kita juga akan boleh tambah sijil adab kita lah. Okey? Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, majlis menjemput dan mempersilakan penceramah kita. Dipersilakan Cik Wan Nur Rashida. Silakan Cik Wan. Minta maaf, Cik Wan, suara tak clear. Buka mic Cik Wan. Saya rasa Cik Wan tak buka mic tu. Suara tak kedengaran ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Boleh okay. Dengar saya? Okey, boleh dengar Cik Wan. Dipersilakan okay, Cik Wan. Okey, terima kasih Puan Zurani. Mengalu-alukan kehadiran Puan Saada, saya nampak di screen tadi. Dan hari ini saya rasa bertuah kerana dapat berkongsi ilmu sebenarnya dengan semua warga pendidik dan juga bukan warga pendidik pun ada, saya rasa berkaitan dengan D5 terbaru yang telah pun kita amalkan, cuma kali ini kita lebih kerap menggunakannya, tambahan pula pada tiket-tiket kita PKPP ini. Okey, sebelum tu izinkan saya berkongsi seketika sekejap ya. Okey, boleh nampak tak paparan saya? Okey, boleh nampak Cik Wan. Okey, kalau boleh nampak saya akan teruskan. Okey, saya kongsikan sedikit bio data saya pada hari ini. Okey, nama saya rasa semua dah tahu. Cik Wan Nur Rashida dan saya daripada SK Sementa telah pun berkhidmat hampir 20 tahun di sekolah yang sama. Saya juga melanjutkan pelajaran ke University of Malaysia di kemahiran-kemahiran lah yang saya perolehi, yang saya ada, dan saya juga merupakan Google Certificate Trainer baru saja dapat ni, dan juga agak berkebolehan juga dalam siapa Google Classroom yang biasa-biasa tu, dan juga ini saya kongsikan sedikit lah kejayaan dan anugerah yang berjaya saya capai sehinggalah tahun 2020.
Okay, sebenarnya bukan ini yang saya nak kongsikan hari ini. Okay, hari ini saya akan berkongsi berkaitan sebentar ya. Apa yang dikatakan dengan dilema? Sebentar. Okey, baiklah ya. Apakah yang perlu anda tahu tentang Delima? Delima ni adalah satu short form, merupakan satu platform baharu pembelajaran digital KPM. Kalau sebelum ni kita tahu bahawa kita sering sebut Google Classroom, Google Classroom. Sekarang ni tak lagi ya. Sekarang kita menggunakan singkatan Delima. Okey, ejaannya pun kena berhati-hati ya. Dia D-E-L-I-M-A ni huruf kecil. Dia merupakan singkatan kepada Digital Educational Learning Initiative Malaysia, merupakan penjamaan semula bagi platform MOE Digital Learning yang dibangunkan oleh KPM pasca FOC VLE. Kalau sebelumnya FOC VLE. Okey, dia Cik Wan, minta maaf Cik Wan. Saya mencela, saya tak nampak paparan skrin Cik Wan ah. Ya. Okey, saya tak nampak paparan yang skrin Cik Wan kat sini. Sekejap, saya tinggalkan semula. Sekejap. Boleh nampak tak saya punya slide tu? Okey, baru nampak. Okey, terima kasih. Okey, kita teruskan ya. Okey, saya ulang semula ya. Delima ni seperti yang saya beritahu tadi, dia adalah satu singkatan ya bagi digital educational ni ya. Dan juga merupakan satu platform MOE digital learning yang dibangunkan oleh KPM pasca FOC VLE. Kalau sebelum ni lah. Ya, dia juga menyediakan perkhidmatan dan juga pelajar untuk belajar secara dalam talian. Okey, untuk pengetahuan semua, jadi satu webinar ni adalah pengenalan awal. Apa yang ada dalam Delima itu sebenarnya? Menariknya webinar fizikal ni nanti, dia merupakan satu-satunya webinar yang akan memperkenalkan daripada awal sehinggalah akhir. Maknanya satu per satu. Dia tak sukar sebenarnya. Perkara yang mudah dulu, lepas tu baru dikenalkan kepada perkara-perkara yang lebih sukar. Okay. Jadi hari ini kita hanya melihat secara overall apa yang ada di dalam Delima. Okay. Ini adalah paparan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok nanti, sebentar lagi kita akan terus masuk kepada Delima. Bagaimana cara nak login dan logout untuk Delima. Kita teruskan lagi. Okey, sama juga sebelum ini, kita menggunakan Google Classroom menggunakan akaun yang sedia ada, MOE Digital Learning yang telah dibekalkan sebelum ini kepada semua paparan Delima. Hanya penjenamaan semula. Okey? Delima hanyalah penjenamaan semula dan lebih menarik, dia disokong oleh tiga rakan strategik utama iaitu Google, Microsoft dan juga Apple. Sebab itulah dalam Delima ni juga nanti tuan-tuan dan puan-puan akan boleh lihat ada Microsoft team di dalamnya tu. Okey? Teruskan ya. Kalau laju boleh info saya lah sebab saya hanya diberikan masa sejam dan juga pada hari ini juga saya nak fokus kepada satu lagi bahagian iaitu community digital learning yang mana lepas siap sahaja community digital learning, cikgu akan diberikan sijil yang melayakkan cikgu mendapat 5 mata kredit untuk dikreditkan dalam SPLG KPM. Ok,
positif. Lepas tu kalau laju tu kena info saya lah, sebab saya nak kejar mata. Okey? Okay, yang ini saya tunjukkan juga. Rapor pihak, okey? Lima ni sendiri. Selain pada itu, ini yang paling penting saya nak tunjukkan pada tuan-tuan dan puan-puan hari ini, iaitu seramai pengguna aktif yang terdapat dalam sistem sehingga kini 10,000 sekolah, 370,000 guru dan 2.5 juta pelajar. Okay? Dan jumlah ini semakin meningkat apabila kita menggunakan norma baru dalam PDPC kita pada hari ini. Okey? Saya teruskan lagi dengan cara untuk login ke dalam Jelima. Di sini, saya harap dapat nampak paparan ni ya, Puan Zura ini. Boleh nampak paparan? Okey, okay, nampak. Minta maaf kepada Cikgu Saraswati Loganada. Okey, minta maaf Cik Wan, kena hack ni. Okey, terserah tekan ni. Okey, Cik Wan boleh tekan present semula. Okey, tak apa, sekejap saya tekan balik. Okey, okey. Okey, untuk semua, kita macam ni lah bila kita secara online ni terdapat sedikit teknikal tersalah tekan ya. Okey, boleh. Dah clear Cik Wan. Boleh teruskan. Okey, saya teruskan ya. Bagaimana cara login dan juga logout untuk Jelima ya. Okey, paling mudah kalau kita dah siap-siap bookmarkkan di sini. Bagaimana nak bookmarknya? Nanti saya akan terangkan kepada cikgu. Klik saja di sini. Jelima. Okey, dapat paparan Jelima ni. Kalau asalnya hanya typekan Jelima KPM sahaja. Okey, bila dah dapat masuk ke sini cikgu, cikgu baru kata cikgu kelop masuk. Okey, seperti ini. Okey, di sini dia akan memaparkan banyak akaun. Kalau cikgu banyak akaun lah. Jadi cikgu pilih akaun yang telah diberikan iaitu moe-gl.edu.my. Masuk sahaja. Pergi kepada sekolah ni lah. Kalau cikgu pergi pun, cikgu menggunakan akaun peribadi cikgu iaitu MOE, dia tak boleh nak pergi juga. Okay, jadi, hanya kalau sebagai guru, cikgu bawa kereta cikgu pergi kepada guru. Okey. Okay, inilah paparan Jelima yang terbaru, penjenamaan semula. Kan cikgu? Okey, di dalam ni cikgu, ada banyak paparan-paparan yang telah pun disediakan oleh KPM untuk kegunaan cikgu. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya tak akan sentuh semua ni. Cuma saya nak beritahu pada cikgu, di dalam ni kita ada berbagai-bagai sumber yang boleh digunakan dalam PDPC kita. Okay. Yang pertama, buku teks digital. Saya rasa kalau ada cikgu-cikgu yang telah pun explore dekat dalam-dalam ni, memang dah tahulah. Semua tahun ada cikgu. Maknanya kalau cikgu bawa murid ke dalam kelas, cikgu hanya perlu, tak perlulah nak bawa buku teks. Sebab-sebab tu gunakan sahaja online. Okey, online ni cikgu boleh masukkan dalam cikgu kena ikutilah ciri webinar kita yang seterusnya. Satu webinar dua, tiga, empat itu akan diajar bagaimana cara nak mengaplikasikan buku teks digital ni di dalam Google Classroom. Okey, kita terus kepada aktiviti. Okey, yang ni saya nak fokus pada hari ni. Ini Google Classroom cikgu, betul? Okey, Google Classroom cikgu, kalau cikgu klik dekat sini, dia akan terus direct ke Google Classroom cikgu yang cikgu guna pakai sekarang. Okey, cikgu tengok ya. Ini lagi asyik cikgu tengok kan? Ini account cikgu. Tapi cikgu masuk melalui Jelima. Okay. Kalau cikgu nak bookmark dia cikgu, cikgu gunakan tiket cikgu ni. Tiga ni dan cikgu gunakan bookmark. Okey, klik pada bookmark di tab. Cikgu, okey, seterusnya bila cikgu dah pergi dekat sini, Google Classroom ni, seperti biasa, yang saya nak fokus pada hari ini ialah Community Guru Digital Learning bersama KPM. Yang ini yang saya nak fokuskan sebab yang lain-lain ni
cikgu dah biasa, cikgu dah tengok, cikgu dah explore kat dalam tu, dan lagi pun semua cikgu satu-satu ni akan diterangkan dalam webinar yang seterusnya nanti. Okey, sekarang saya nak cikgu fokus kepada komuniti guru digital learning bersama KPM. Okey, cikgu klik pada komuniti guru digital learning KPM. Okay. Ini adalah teacher ataupun teacher yang boleh cikgu perolehi yang melayakkan cikgu mendapat 5 mata kredit dalam SCLG KPM. Okay. Kenapa saya kata khusus ini, khusus cikgu, baik untuk cikgu? Sebab di dalam ni kalau cikgu tengok, semua yang diuji melalui programnya, kita panggil dia programnya, Komuniti Guru Digital Learning. Okay, bagaimana cikgu nak memulakannya? Okay. Saya memang sarankan cikgu untuk menyiapkannya adik-adik sebab dia adalah satu kursus yang agak baik dan sangat berguna untuk kita keluarga pendidik. Okay, kita akan tengok dekat sini cikgu ya. Saya akan bimbing cikgu bagaimana nak buat benda ni. Okay, senang aja cikgu. Okay, dia tak mengambil masa yang lama. Okay, sebelum saya terangkan pada cikgu, ingin izinkan dulu saya perkenalkan kepada cikgu apa dia komuniti guru digital ni. Kat sini ada cikgu. Dia adalah sebuah kursus atau Masters Open Online Course, kursus dalam talian yang disasarkan untuk penyertaan tidak dan tidak terhad melalui internet. Kursus pembangunan profesional ini bertujuan membina kemahiran guru melaksanakan e-pembelajaran, mendidik dan menyediakan anak murid untuk masa depan yang penuh dengan potensi dan juga pancaroba. Okay, siapa pengajar kursus dan juga UNICEF Malaysia? Ini adalah kebaikan kursus ni. Boleh baca ya. Satu, pelbagai siswa untuk pelbagai tahap kemahiran digital boleh diikuti mengikut kadar keselesaan masa sendiri. Maksudnya di sini cikgu boleh buat bila-bila masa dan yang paling penting tidak ada due date. Okay, cikgu rasa cikgu free hari ni sejam, buat sejam. Lepas tu esok free lagi, cikgu boleh sambung. Dan tiga, disediakan untuk peserta yang menyiapkan semua tugasan dan brief. Dan khusus ini tiada bayaran dikenakan. Semuanya percuma. Okey. Siapakah yang boleh mengambil khusus ini? Okey, khusus ini boleh diambil oleh semua guru di Malaysia. Okey. Okay, berapa lamakah masa untuk menghabiskan kursus ini? Okay, cikgu, saya akan guide cikgu hari ini bagaimana nak menyelesaikan kursus ini. Waktu yang diberikan adalah sebanyak 14 hari. Seperti yang saya nyatakan tadi, yang dicadangkan sahaja. Okay, yang dicadangkan sahaja. Dan kalau cikgu tengok, saya cikgu fokus dekat sini cikgu ya. Yang pertama, okay, topik yang pertama iaitu pelantar digital learning Google Classroom. Okay, yang hari ini punya. Okay, pelantar digital learning dia tanya asas-asas cikgu. Bagaimana, apakah kemahiran asas Google Classroom yang cikgu dah gunakan daripada hari ke hari. Okay, yang cikgu dah gunakan setiap hari. Kemudian untuk topik yang kedua, barulah dia berangsur kepada bahagian Google Classroom iaitu membina penilaian seperti kuis di dalam classroom, menambah murid ke dalam kelas dan guru sebagai kolaborator dan juga kuis tentang Google Classroom. Ini pun cikgu telah pun diberikan pendedahan. Okay? Kalau cikgu rasa cikgu tak mahir lagi bahagian ini, cikgu jangan risau. Webinar PPD Cloud ni, itulah saya kata istimewa webinar PPD Cloud ni, dia akan membantu cikgu. Sejak lagi juga, saya akan terangkan pada cikgu. Saya akan tunjukkan kepada cikgu siri-siri webinar yang akan dilaksanakan sepanjang tahun ini. Okay, jadi cikgu boleh join lah bila cikgu berkesempatan, ada masa lapang dan setiap waktunya tu di antara pukul 2 hingga pukul 3. Sentiasa alert lah dengan info-info semasa yang diberikan. Okay, untuk topik yang ketiga iaitu Google Classroom juga, langkah untuk merancang e-pembelajaran, susun topik dalam classroom dan tugasan modul 1. Okey, kita terus kepada topik yang keempat iaitu bina bahan pengajaran digital. Pengenalan kepada pendekatan dalam talian,
pengenalan kepada aplikasi Google Doc, membina dan menyusun edit Google Doc, memberi akses Google Doc kepada murid dari kelas tu, filter progress Google Doc, memberi maklum balas cadangan dan komen, dan juga tweet tentang Google Doc. Okey, kita... yang simple, kemudian terus kepada yang agak susah, kemudian lebih complicated lah. Dan cikgu boleh buat ni, saya cari cikgu selesaikan dan berjaya memperoleh ujian dan layakkan cikgu mendapat 5 mata kredit untuk dimasukkan ke dalam SPLG KTM. Okay, kita teruskan ya. Untuk topik yang kelima, pengenalan kepada aplikasi Google Slide. Mencipta Google Slide daripada Classroom mengenai layout, tema dan slide code. Bahagian menggunakan diagram di Google Slide, tweet tentang Google Slide dan seterusnya screen testify, rakam layar dengan screen testify, tweet tentang rakam layar dan tugasan modul 2. Yang ketujuh, yang merupakan topik yang terakhir, iaitu Google Form, Quizzes dan juga Kahoot. Ya, ini pun adalah antara pilihan-pilihan yang sangat popular digunakan oleh guru-guru melalui Google Classroom, iaitu pengenalan kepada elemen interaktif dan kandungan modul 3, format form, borang, format quiz dan cik-cik dan juga langkah-langkah menggunakan Kahoot. Okey, ada lagi cikgu, dia sampai 14. Okey. Sampai 14. Kita teruskan kepada topik yang ke-8. Program ini, adakah audio jelas? Alhamdulillah ya Cik Wan, audio sangat jelas. Saya dapat feedback daripada peserta ada yang kurang jelas. Sebab saya berada di bidang ni, mereka berada di YouTube. Jadi saya sangat perlukan info ya program ini. Kalau ada apa-apa boleh beritahu saya sebab saya berada di platform Jimit ni. Ya, okay, terima kasih. Okay. Kita teruskan kepada Google Meet, yang ni, topik yang ke-9, Google Meet dan juga tugasan modul 3. Okey, seterusnya penandaan di Google Form, penilaian dalam talian, bahagian 1 memulakan penilaian kolaboratif dalam talian, menada quiz mengikut individu soalan dan menghantar markah balik ke murid dan juga quiz tentang Google Form. Yang seterusnya, cikgu boleh tengok di sini. Canva, kalau cikgu tengok, sekejap ni saya akan tunjukkan pada cikgu ya, jadual webinar kita. Ada juga topik Canva. Canva strategi budaya kelas digital. Canva ni menarik cikgu ya, membuat poster dalam sekelip mata sahaja. Okay? Saya tak pasti tapi ada komen mengatakan suara tersekat-sekat di YouTube. Betul ke? Okey, dekat YouTube agak tersekat Cik Wan, dia ada apa macam sekejap dia macam berhenti sekejap lepas tu keluar. Itu masalah yang lain tu saya tak boleh kena rujuk kepada teknikal kita pada hari ini. Saya teruskan ya Puan Zerani. Okey, boleh. Silakan. Okey. Apakah proses yang akan dilalui sepanjang kursus ini? Okey, saya akan ajak cikgu. Okey, Cik Wan, suara hilang ni. Suara hilang? Timbul balik. Okey, saya tak tahu, saya tak pasti kenapa tapi sebab dekat sini saya rasa tak ada masalah internet. Okey. Boleh dengar suara saya jelas? Okey, jelas. Okey. Proses, apakah proses yang akan dilalui sepanjang kursus ini? Ada 3 proses sahaja, iaitu pertama, cikgu perlu mengikuti modul 1 hingga 5. Jangan risau, sekejap lagi saya akan guide cikgu macam mana nak buat kursus ni. Yang kedua, menjawab semua kursus, semua quiz dan lulus 80%. Mesti lulus 80% minimum untuk setiap quiz. Dan apa yang menarik, sekiranya cikgu dapat bawah daripada 80, cikgu boleh jawab semula sehingga lulus. Bila dah lulus, barulah menghantar tugasan yang diberikan. Dia ada 2 cikgu ya. Satu, cikgu kena jawab soalan dalam bentuk Google Form. Dan yang kedua, cikgu kena hantar aplikasi tugasan yang diberikan. Jangan takut cikgu, nampak macam susah. Tapi sebenarnya bila cikgu dah bahas. Cikgu dapat sijil dan yang kedua, cikgu dapat ilmu. Itu yang saya nak tekankan hari ini. Okay, langkah yang kedua.
Okay, langkah yang kedua, tema pentulan kuis dan tugasan telah diterima oleh pihak KGDA. Jika lulus semua, isi tamburan permohonan sijil, tarikh tutup ialah pada setiap 15 hari bulan setiap bulan. So, yang ini penting, sekiranya cikgu buat ujian tu 14 hari bulan, cikgu akan dapat lihat sijil cikgu tu pada bulan yang sama. Contoh, cikgu buat 14 hari bulan Ogos kan? Okey, cikgu buat 14 hari bulan Ogos, cikgu boleh lihat sijil cikgu tu pada 30 hari bulan Ogos. Tetapi, sekiranya cikgu dah buat, cikgu buat tutup cikgu ni 16 hari bulan ataupun 17 hari bulan, maknanya selepas 15 hari bulan lah. Cikgu dah tak boleh tengok pada bulan Ogos, cikgu kena tengok pada bulan September. Okey, sijil akan dihantar pada hujung bulan tersebut. Okey, yang seterusnya, soalan. Okey, adakah saya dapat tempoh tamat untuk menghabiskan tugasan saya? Tidak. Cik Wan? Ya, saya. Suara Cik Wan tak jelas dekat YouTube. Mungkin sebab headset ke apa? Dia macam tenggelam timbul. Tenggelam timbul, ya. Okey, tak apa. Saya cuba atasi masalah sekejap, ya. Okey, cuba kalau pakai yang biasa, cuba Cik Wan. Dia tak jelas sangat. Okey, para peserta semua, sekejap ya. Kita mengharapkan suara Cik Wan agak biar jelas keluar dekat channel YouTube kita. Okey. Saya juga turut mengenalkan kedatangan Puan Saadah ya, ke bengkel webinar kita. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Saadah binti Kasiran, Timbalan BPD Sektor Pembelajaran BPD Kelang yang turut serta bersama-sama dengan kita pada bengkel siri 1 hari ini. Terima kasih atas komitmen Puan Saadah ya untuk bersama-sama dengan kita. Dan insya-Allah selepas saja bengkel Cik Wan ni, kita akan dengar sedikit ya kata-kata luar daripada Puan Saadah. Ya, okay? Terima kasih banyak-banyak Puan sudah bersama-sama kami, dan pada guru-guru terima kasih sekali lagi. InsyaAllah Cik Wan cuba untuk memastikan suara Cik Wan jelas kedengaran di channel YouTube kita pada hari ini, dan semua peserta dapat manfaatnya. Okey. Boleh Cik Wan? Okey, dan guru-guru semua, insyaAllah ya, jangan keluar daripada channel sehingga link SPL KPM kita berikan di akhir siri webinar nanti. Ya. Okey, Cik Wan, tak dengar suara. Cik Wan masih mutekan suara rasanya. Masih belum kedengaran suara Cik Wan. Okey, suara belum kedengaran. Okey, tak dengar. Suara Cik Wan tidak kedengaran. Okey, masih belum kedengaran suara Cik Wan. Okey, boleh dah. Boleh dengar suara tak? Okey. Baru okay, dengar suara Cik Wan. Okey, di YouTube jelas atau tidak? Saya teruskan ya. Okey, silakan Cik Wan. Okey, saya teruskan. Maaf ya sebabnya kalau secara online ni macam ni lah yang terpaksa kita lalui. Okey, saya teruskan lagi. Okey, saya teruskan ya. Seperti saya nyatakan tadi, sekiranya cikgu membuat kursus tu selepas 16 hari bulan ataupun 15 hari bulan, cikgu akan mendapat sijil tu akan didana seterusnya pada bulan September. Okey, kalau cikgu buat sebelum 15, maknanya cikgu akan dapat pada bulan Ogos. Okey.
ini adalah beberapa masalah ataupun beberapa soalan yang sering dikemukakan. Saya telah memohon sijil tapi sebenarnya belum lagi lulus, jadi cikgu tidak layak mendapat sijil. Okey, anda telah lulus dan memohon sijil sebelum atau pada 15 hari bulan. Sijil anda tercicir dalam proses penjanaan semula. Sila gunakan borang kami untuk memaklumkan kami antara 25 hingga 28 hari bulan pada bulan anda lulus semua modul. Okey, anda telah lulus tetapi mohon sijil selepas 15 hari. Terusnya, okay. Yang ni yang paling penting iaitu anda boleh masukkan 5 mata kredit. 5 mata kredit cikgu ya, bersamaan dengan 5 jam, bukan 5 hari cikgu ya, sebagai latihan kendiri setelah mendapat sijil. Okey, tarikh khusus cikgu kena ikut pada tarikh yang tertera pada sijil. Okey, saya teruskan cikgu ya, bagaimana cikgu nak memulakan khusus ini. Okey, yang pertama, okey, cikgu pergi pada button home. Okey, di sini ya. Bila cikgu masuk kat sini, dia masuk melalui ada 5 seperti yang saya tunjukkan tadi. Okey, dia ada 5 modul. Klik kat sini. Modul 1 hingga 5. Klik dekat sini. Pengenalan kepada kemahiran asas Google Classroom. Cikgu ingat cikgu pernah mengikuti kursus IT? Samalah seperti ini. Ada video, jadi cikgu kena dengar betul-betul, kemudian tu buat. Untuk setiap satu topik. Okay, di sini cikgu. Okay, saya tunjukkan cikgu. Ini adalah modul-modul ini. Saya akan pergi ke cikgu. Okay. Cikgu pergi kepada button semakan keputusan KJDL. Okay, di sini cikgu. Di sini. Kan ada di sini. Satu paparan di bawah ni cikgu. Puan Suraini, adakah suara saya jelas di platform YouTube? Alhamdulillah jelas. Tapi kadang-kadang ada komen yang kadang-kadang suara terputus-putus dan bergema. Terputus bergema tu masalah online sama ada masalah internet. Tak sama kalau kita face to face ya. Lebih mudah kalau face to face. Tapi kita cuba yang terbaik hari ni ya. Okey, cikgu kena nampak kat sini. Ikat dari cikgu pergi kepada semakan keputusan KJDL. Okey, di sini cikgu akan nampak satu button kecil kat sini, 4 segi. Cikgu bawa cursor cikgu ke sini. Okey, bila pergi kat sini cikgu. Okey, cikgu bawa cursor kat sini. Dia menggunakan Power BI. Okay, cikgu klik dekat kat sini. Bila equal, di sini cikgu perlu letakkan email MOE cikgu. Okay, cikgu copy email MOE cikgu di sini. Kejap ya cikgu. Copy saja email cikgu di sini. Okay. Letakkan saja email cikgu di sini. Enter a value ni. Yes. A, my, my, dan enter. Okay, bila cikgu enter, pastikan nama yang tertera di sini. Okay, cikgu, saya tunjuk cikgu ya. Nama cikgu sendiri. Sebab kalau cikgu tak letakkan email kat sini, dia akan keluar nama cikgu seorang lain. Okay, pastikan itu adalah nama cikgu. Yang pentingnya di sini cikgu, setiap kali cikgu membuat modul satu persatu, dia akan nyatakan sama ada cikgu lulus ataupun tak lulus. Okay. Okay. Kalau lulus, dia akan jadi warna biru macam ni. Okay. Bila dah biru semua macam ni cikgu, sini complete, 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 barulah dia akan keluar paparan sijil yes. Okay. Bila dah dapat kelayakan sijil yes ni, barulah cikgu boleh memohon sijil di sini. Okay, macam mana nak dapatkan semua ni? True, true, pass, pass, pass. Okay, kita pergi satu persatu. Okay, cikgu, saya akan bantu cikgu hari ni. Okay, sekejap. Cik Wan. Ya, saya. Anda kata salah satunya dia tak hijau, bermaksud boleh diulang balik tak soalan boleh, tu? Boleh, sebab saya menggunakan platform Jimmy, jadi saya tak dapat baca paparan soalan-soalan dia. Jadi saya betul-betul mengharapkan Puan Zura ni untuk mengemukakan soalan. Boleh, sebenarnya kalau merah kan, ada yang merah, boleh refresh balik ataupun buat semula mana yang gagal tu je. Okay, saya tunjukkan sini.
Katakanlah ya, nak buat yang soalan nombor satu. Okey, nombor satu. Okey, klik di sini. Ada satu tugasan bina pembelajaran, bahan pengajaran, penekasan itu. Tengok kat sini. Okay. Ini adalah soalan yang pertama, kuis tentang Google Slide. Okey, katakanlah cikgu dah siap. Sekarang ni sampai cikgu nak menjawab soalan. Di sini. Okey, kuis tentang Google Slide. Ingat tadi cikgu saya cakap cikgu mesti lulus sekurang-kurangnya 80. Okey, katakanlah cikgu view score kat sini, dia bagi markah kat cikgu. Okey, katakanlah cikgu dapat 2/3. 2/3 ataupun 1/3. 1/3 maknanya tak lulus kan cikgu? Okey, tapi cikgu boleh gunakan button edit the response dan jawab semula. Okey, jawab semula dekat sini. Cik Wan, berapa kali boleh ulang jawab Cik Wan? Tidak ada had. Tidak ada had. Cikgu boleh cuba beberapa kali sehinggalah cikgu dapat 80%. Okey, okey, okey. Kiranya selamatlah. Selamat. Okey, sebenarnya kursus online ni cikgu dia membantu cikgu. Dia membantu cikgu dalam SPLG untuk mencukupkan KPM. Sebab itulah hari ni saya ambil kesempatan untuk berkongsi dengan cikgu biar ramai guru-guru yang berjaya membuat kursus-kursus seperti ini. Okey? Saya bantu lagi cikgu. Bila kuis tentang Google Slide dah jawab, cikgu pergi terus ke modul 2 bahagian tu. Cikgu tanya akan hidup. Okey. Yang ini yang saya kata, dia minta cikgu masukkan rakam layar. Okey, cikgu sekejap ni cikgu ya. Ambil yang mudah yang modul 1. Cik Wan, kalau kita hanya siap modul 1 hingga 3 tapi modul 4-5 kita tak siapkan, maknanya sijil tu kita takkan dapat claim lah. Yeah. Tidak akan dapat. Cikgu kena siapkan semua sampai semua ni jadi warna biru macam ni. Macam yang saya tunjuk ni. Okay. Semua ni kena ada baru boleh layak dapat sijil. Nanti saya akan tunjukkan cikgu macam mana nak buat ni. Okay. Kuis tambah sudah. Okay, cuba tengok yang ni saya nak tunjuk. Saya ambil ini cikgu ni salah satu saja. Kejap. Cikgu ambil modul satu. Ada satu tugasan tu. Dia hanya minta cikgu print screen je. Print screen kelas yang cikgu buat untuk classroom tu. Yang mudah-mudah je cikgu. Cikgu jangan risau-risau sangat. Okay. Sekejap saya tunjukkan kepada cikgu. Okay. Cikgu kena jawab semua baru dia berubah menjadi warna hijau. Okay, warna biru ataupun hijau. Tak kisahlah warna apa pun cikgu, yang pentingnya dekat situ dia tulis yes, bukan no. Okay. Mana saya nak tunjuk cikgu sikit. Membina penilaian kuis dalam classroom. Okay, ada yang dalam bentuk video. Tengok modul bahagian 1, bahagian 6. Okay. Teruskan bahagian 7. Sebabnya dia akan kat cikgu apa yang ada dalam penerima tu sebenarnya. Okey, cikgu dah guna dah ni. Cuma cikgu kena aplikasikan dekat dalam khusus ni. Sekejap cikgu, saya nak tunjukkan cikgu satu lagi. Ini sudah kuis tentang Google Classroom, bahagian 9. Ini kalau kuis tu semua dalam Google Form, maknanya cikgu boleh buat banyak-banyak kali lah. Okay, yang ini ya, cikgu kena berhati-hati sedikit. Okay, ke yang ini. Okay, yang ini cikgu, okay. Selepas cikgu jawab Google Form tu cikgu, dia akan minta satu soalan bentuk soalan dalam bentuk aplikasi di sini. Okay. Klik borang tugasan dan maklum balas. Cikgu klik dekat situ. Okey, saya dah already respon. Saya tak boleh nak tunjuk saya rasa ni sebab dah jawab. Jadi Cik Wan, cikgu-cikgu tak perlu risau ya Cik Wan sebab kita dalam ni dia dah memang bagi nota dulu sebelum kita mula menjawab ya. Betul. Lagi satu, Puan Zulaini dan juga guru-guru, nota-nota kat dalam ni boleh diulang-ulang. Boleh diulang-ulang, tengok sama faham. Dan juga seperti saya nyatakan tadi, dalam siri webinar-webinar kita pun akan ada tajuk-tajuk yang sama.
Okey, yang pentingnya cikgu, saya tunjukkan pada cikgu di sini. Kalau cikgu dah yakin, dah jawab semua, tapi dia masih merah, cikgu nampak tak ada satu mata dekat sini. Ha, kecil je cikgu. Kejap ya, saya tunjukkan cikgu untuk refreshkan dia. Dia kecil je. Ha, ni, nampak tak ni? Anak panah ni? Ha, di sini, reset ni. Kalau cikgu dah yakin, dah betul. Cikgu dah check Google Form tu dah betul. Dah 3/3 ataupun 6/6, 5/80%. Tapi dia tetap false juga kat sini. Cikgu gunakan button kat sini cikgu ya. Ada kesekecil je cikgu. Ha, ni. Ha, resetkan saja. Sama juga dekat sini. Kalau cikgu dah complete semua, tapi dia tetap juga macam tu. Cikgu gunakan button kesekecil tu. Okay, untuk refresh. Lah komuniti guru digital learning. Okey, saya ada masa sikit lagi. Saya nak kongsikan juga pada cikgu sekejap. Okey, sekejap cikgu. Ah, jadual pelaksanaan webinar. Eh? Yang akan dijalankan. Boleh nampak tak Puan Zuraini jadual pelaksanaan? Puan Zuraini? Okey, nampak Cik Wan. Okey, ini adalah tajuk-tajuk yang telah pun dirancang. Okey, dan insyaAllah kita dapat tajuk-tajuk ni cikgu ya. Untuk yang pertama ni, pendigitalan dalam norma baharu pengenalan kelima yang saya fokuskan kepada komuniti digital learning tu. Okey, dan pada 29 Ogos 2020 nanti insyaAllah juga JU Task Force Puan Rosidah dan Timur Masa ini akan berkongsi dengan cikgu-cikgu berkenaan dengan pengenalan aplikasi Google Classroom dalam pendidikan digital. Okey, walaupun cikgu tahu topik ni agak mudah ya, tapi memang objektif webinar ni okay, jadi saya tunjukkanlah antara tajuk-tajuk yang telah pun dirancang. Okay, kita ada tajuk tugasan atas talian melalui aplikasi Google Classroom, pentaksiran murid secara atas talian, pentaksiran murid secara atas talian aplikasi Kahoot, Google Meet, Whiteboard dan juga Jamboard, Google Drive, Google Drawing, pengurusan data dan folder dalam Google Drive dan banyak lagi topik-topik yang saya jangka akan berakhir sekitar bulan Disember nanti. Okey, jadi saya harap jangan lepaskan peluanglah untuk mengikuti siri webinar kita ni. Okey, saya ada masa sedikit lagi sebab nanti saya perlu memberi laluan kepada Puan Saadah ya, untuk memberikan sepatah dua kata dan juga memberi laluan untuk cikgu-cikgu mengisi. Ada dua perkara yang perlu untuk mengikuti siri webinar kita ni. Okey, ada dua perkara yang perlu cikgu buat sebelum cikgu keluar daripada webinar hari ini. Yang pertama iaitu borang hati. Satu lagi borang maklum balas. Okey, Puan Zuraini, saya rasa sampai situ saja perkongsian saya pada hari ini. So saya pulangkan semula pada Puan Zuraini. Okey, terima kasih diucapkan kepada Cik Wan. Cik Wan juga ya, untuk maklumat semua merupakan setiausaha bagi JU Task Force Digital Learning Daerah Kelang. Okay, terima kasih banyak-banyak Cik Wan dan pada guru. Sekiranya ya pada hari ini kita masa mencemurui kita. Okey, tetapi sekiranya ada soalan-soalan kita boleh kemukakan pada dalam channel kita, dalam YouTube channel kita tu, kita insyaAllah saya akan cuba bacakan. Dan saya ingin menjemput ya, dan juga terima kasih diucapkan kepada Puan Saadah kerana dapat bersama-sama dengan kita. Jadi dengan itu saya menjemput dan persilakan yang berusaha Puan Saadah binti Kasiran, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Kelang, untuk menyampaikan sedikit ucapan buat kita. Dan ini merupakan siri webinar yang pertama di daerah Kelang. Okey, Puan Saadah. Terima kasih Puan Pengerusi Majlis kita iaitu Puan Ustazah Puan Zuraini. Begitu juga kepada yang berusaha Puan Hajar Rusnani binti Ibrahim, Guru Besar SK Sementa, penceramah kita Puan Cik Wan Nur Rashidah begitu juga dengan pegawai-pegawai PPD, pegawai-pegawai SIC Plus, pegawai-pegawai USTP yang ada, barisan jurulatih utama.
task force digital learning, PPD Klang, Barisan Penyelaras Bestari Sekolah Rendah, Sekolah Menengah, PPD, begitu juga dengan admin-admin bagi Sekolah Rendah dan Sekolah Menengah, PPD Klang, Barisan Jawatan Kuasa Pelaksana dan seterusnya, semua guru daerah Kelang yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah, saya minta maaf tadi saya masuk lewat sikit kerana kesilapan teknikal. Alhamdulillah, hari ini kita dapat bersama-sama untuk melaksanakan sesi webinar yang pertama. Dan seperti yang kita telah dengar tadi, Puan Wan mengatakan bahawa ini adalah antara community digital learning untuk guru-guru, dan kita sepatutnya mengambil peluang ini. Semua guru sepatutnya mengambil peluang ini untuk mempertingkatkan kompetensi kita sebagai guru dan mempertingkatkan kemahiran kita dalam digital learning, terutamanya dalam norma baru ketika ini, di mana digital learning adalah sangat perlu untuk kita menyampaikan PDP kita dengan lebih berkesan, dengan lebih menarik, ya. Dan di samping itu juga kita dapat meningkatkan pengetahuan kita lah, kemahiran kita tentang teknologi maklumat dan komunikasi. Dan terima kasih kerana share portal Delima ni, iaitu Digital Educational Learning Initiative Malaysia. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada Puan Cik Wan kerana sudi berkongsi maklumat ini untuk guru-guru kita. Jadi diharapkan semua guru di akhirnya nanti akan memperoleh sijil Delima tadi. Dan saya rasa memang digital learning ini adalah sesuatu yang luas yang perlu kita teroka, bukan saja guru-guru tetapi sebagai pentadbir dan juga kami juga di PPD. Saya menyerulah kepada semua supaya kita sama-sama mempertingkatkan kemahiran dan kompetensi kita dalam digital learning ini. Sekian, saya harap ya webinar ini dapat semua guru ikuti untuk webinar-webinar yang seterusnya, kerana kalau kita lihat tadi sampai bulan Disember pun ada. Dan insyaAllah sekiranya, maklumlah saya ni orang dah tua, selalu terlupa. Harap-harapnya Dr. Rashidah boleh ingatkan saya bila webinar yang kedua dan seterusnya, supaya saya juga dapat bersama-sama kerana saya berminat dalam bidang TMK ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Puan Saadah binti Kasiran, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Kelan, atas ucapan yang itu tadi. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak ya Puan, Puan telah berkesempatan bersama-sama kita pada hari ini. Sangat-sangat dihargai ya komitmen yang telah diberikan oleh Puan Saadah itu tadi. Baiklah, saya rasa itu sahaja. Berbaki 7 minit lagi, insyaAllah kita akan sharekan link ataupun QR code untuk siri webinar kita pada hari ini. Okey, sekejap ya. Okey. Okay, sekejap ya, kita akan lihat link SPL KPM. Dah keluar belum? Okey, belum keluar lagi nampaknya. Kejap ya. Okay. Kehadiran anda hari ini ya akan keluar, dapat kita jadikan sebagai ladap. Okay, belum keluar lagi nampaknya. Okay. Kehadiran anda hari ini ya akan keluar, dapat kita jadikan sebagai ladap. Okey, dekat link YouTube ya, dah keluar kan? Okey.
Okey, kita dah masukkan link di channel YouTube. Okey. Jadi cikgu-cikgu dan juga peserta bengkel hari ini, pastikan anda klik isi link itu dulu sebelum live keluar ya, kerana kita risau sekiranya tidak dapat masuk ke SPL KPM. Okey, dan di paparan sekarang ni, okey, ada kita sharekan juga QR code bagi bengkel kita pada hari ini. Okey. Jelas ya di YouTube kita juga telah pun dipaparkan. Okey, cikgu-cikgu boleh scan. Okey, dan saya juga telah sharekan link SPL KPM juga di ruangan chatting. Okey, itu dia paparan orang kehadiran SPL GKPM bagi bengkel webinar siri 1 15 Ogos 2020 ya. Jangan lupa untuk scan ya, dan juga link juga saya dah berikan di ruangan chat. Maaf puan, boleh beri link di Google Meet tak? Sebab saya guna handphone. Okey. Sekejap ya. Okey, itu tadi bagi peserta yang dapat mengikuti kita. Okey. Okay, pastikan anda isi link ya, isi link kehadiran SPL KPM dan lepas tu barulah boleh keluar daripada bengkel kita. Jadi pada hari ini itu sahajalah ya. Lagi berbaki 2 minit ya, berbaki 2 minit dan selepas 2 minit, okey. Bengkel ini tamat. Okey, dan sebarang masalah ya, sekiranya terdapat sebarang masalah, boleh hubungi kita atau boleh PM saya. Dan sekali lagi pihak jawatankuasa mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Saadah binti Kasih dan Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Kelang. Terima kasih juga kepada barisan pegawai SIC Plus, Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, pegawai-pegawai USTP, Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, jurulatih utama Task Force Digital Learning, para penaras, pihak admin dan juga semua guru-guru Daerah Kelang yang telah menyertai bengkel webinar siri satu kita pada hari ini, dan semestinya ucapan terima kasih juga kepada penceramah kita ya, Cik Wan Nur Rashidah Mir Afendi ya, kerana telah bersama-sama dengan kita daripada awal hingga ke akhir. InsyaAllah kepada semua guru, kita akan ikuti lagi siri webinar yang kedua, ketiga dan yang seterusnya sehinggalah akhir akhir Disember nanti. Okey, siri webinar kita. Okey, satu minit sahaja lagi. Okey, masih belum ada yang belum dapat ke SPL KPM? Okey, link SPL KPM saya dah paste di ruangan chat ya. Okey, boleh tengok ruangan chat sama ada di YouTube dan juga Google Meet. Okey. Okey, boleh saya
saya dah sharekan link. Okey. Okey, bagi peserta di channel YouTube, saya dah sharekan banyak link ya. Saya dah share link tadi. Okey, jam telah pun menunjukkan pukul 3.01 minit. Maka berakhirlah siri bengkel webinar kita pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada semua yang terlibat dalam menjayakan bengkel webinar siri 1 pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada siri webinar yang kedua dengan tajuk yang berlainan ya. Dan terima kasih semua kerana telah bersama-sama dengan kami daripada pukul 1 tadi. Pukul 2 tadi, maafkan saya, pukul 2 tadi sehingga sekarang. Okey, insyaAllah kita akan jumpa lagi pada siri webinar yang kedua.